Audio Jungle. Salam sejahtera kepada warga Merbau dan kepada penonton-penonton kita di luar sana. Hari ini saya hos host podcast anda iaitu Eugene merupakan salah satu pelajar SMK Merbau. Alright. Kita ada dua guru cepetan kita hari ini. Sebelum kita teruskan kepada sesi perkenalan lah. Um, guru kita ni bukan saja-saja kita jemput. Cikgu kita ni memang fasih dalam bab ini. And then kita ter teruskan kepada pengenalan. Cikgu, boleh tolong perkenalkan diri sendiri? Hello, hi Eugene. Hi. Tak apa kesan nama cikgu sebelah. Okey. okay, hmm, Okey, okay. okay, hai Cikgu Aisyah. Hai. <laughs> Okey, uh, nama saya Cikgu Frankie. Hmm. Okey, saya mengajar subjek bahasa Inggeris. Uh, dan saya telah berkhidmat di SMK Merbau selama 3 tahun. Hmm. Hi warga Merbau. Hi cikgu. Thank you cikgu Frankie. Tama -tama. Okay. cikgu tolong perkenalkan diri. Ah uh, hi Eugene, cikgu Frankie dan juga hi warga SMK Merbau. Uh, nama saya Aisyah binti Imran. Hmm. Saya merupakan guru bahasa Melayu dan saya telah berkhidmat di sekolah ini sama seperti Cikgu Frankie lah sudah 3 tahun. Wah. So, Cikgu bangsa apa? Saya bangsa apa? Hmm. Yeah. Oh, saya bangsa Baja Ubian. Oh, thank you juga Syah. Cikgu Frankie, Cikgu bangsa apa? Saya berbangsa Iban. Oh, sama. Oh, ya. Yeah. Alright, thank you cikgu sudah memperkenalkan diri Sekarang kita teruskan kepada tajuk kita Eh, ya betul Tajuk kita iaitu Amalan Membaca Alright, kita teruskan kepada soalan kita Iaitu soalan pertama kepada cikgu Frankie mm -hmm. Cikgu, apakah maksud membaca? Okey, maksud membaca itu sangat luas, okay? sangat yeah. umum Okey, tapi pada hari ini saya akan menjelaskan maksud membaca Dalam konteks uh, pendidikan ataupun pembelajaran Okey untuk uh, dalam dalam pembelajaran okey maksud membaca ianya adalah kemahiran yang merujuk kepada kemahiran asas retake retake okey uh, baik saya akan menerangkan maksud membaca dalam konteks pendidikan okey membaca merujuk kepada satu proses ke ataupun uh, kemahiran asas yang sangat penting dalam proses pembelajaran Okey Mem membaca bukan sahaja sekadar melihat dan menuturkan ataupun menyebut perkataan tersebut tetapi ianya banyak proses ataupun banyak langkah-langkah yang terlibat dalam uh, membaca antaranya adalah satu memahami isi kandungan kedua membaca juga dia melibatkan menyerap ilmu dan fakta dan yang ketiga ini pendapat saya ya yang ketiga membaca ianya mengajar uh, seseorang itu untuk menilai dan juga mampu untuk men menafsir sesuatu maklumat. Contohnya ya, daripada dia membaca idea utama atau main point daripada teks yang panjang itu, pelajar ataupun seseorang itu tadi dia dapat membuat satu kesimpulan. Daripada membuat satu kesimpulan, <coughs> ia dapat mengaitkan maklumat yang telah dibaca tadi itu kepada dia punya personal experiences ataupun pengalaman peribadi dia. Itu saja. Ah, okay. So, wah, kita telah mendapat pembukaan yang sangat bagus daripada Cikgu Frankie. Okay, kita kepada soalan seterusnya kepada Cikgu Aisyah. Bagaimanakah cara untuk menerapkan budaya membaca? Uh, pada pendapat saya, untuk menerapkan budaya membaca ini perlukan peranan uh -huh. dan tindakan daripada semua pihaklah paling asas sekali uh, saya rasa diri kita sendiri okay, sebagai pelajar ataupun sebagai masyarakat untuk menerapkan budaya membaca perlu bermula dari diri kita sendiri iaitu kita perlu tahu apa itu kepentingan budaya membaca apa kepentingan yang kita akan dapat ataupun kebaikan yang kita akan dapat apabila kita mengamalkan budaya membaca ini dalam kehidupan seharian Okay. Dan daripada itu, kita boleh mulalah Uh, menerapkan budaya membaca ini. Contohnya kita boleh mulakan dengan memilih bahan bacaan yang sesuai dengan kita, mengikut minat kita. Okey, langkah kecil ini uh, boleh menarik minat kita untuk terus membaca pada masa hadapan. Hmm, yes, Selain yes. itu, okey, selain itu saya rasa peranan ibu bapa di mana peranan ibu bapa ini sangat besar hmm. untuk menggalakkan anak-anak mereka membaca dari usia yang muda. Contohnya apabila anak-anak uh, masih kecil, ibu bapa boleh uh, membacakan buku cerita sebelum tidur pada setiap malam. Apabila itu menjadi rutin harian, uh, mereka anak-anak uh, pun mula berminat dengan uh, budaya membacalah apabila mereka lihat ibu bapa mereka membaca. Uh, secara tidak langsung itu menjadi contoh yang positif yang Betul. boleh menjadi ikutan kepada anak-anak ini. Okey, selain itu ibu bapa juga boleh menyediakan bahan bacaan yang sesuai mengikut peringkat umur anak-anak. Contohnya uh, yang ringkas, yang mudah dan yang menyeronokkan seperti uh, buku cerita yang menceritakan tentang kisah dongeng lah, hmm. yang mana sinonim dengan kanak-kanak kan. Okay, selain itu saya rasa hmm, pihak sekolah lah. Uh, pihak sekolah um, seperti sekolah yang kita tahu uh, sekolah kita SMK Merbau telah menjalankan program nilam setiap tahun menjalankan program nilam okey dan uh, program nilam ni merupakan usaha yang sangat bagus kerana program nilam ni sebenarnya um, dapat mendorong minat murid dan menggalakkan murid untuk membaca buku dengan lebih banyak kerana murid akan diberikan penghargaan ataupun ganjaran apabila mereka membaca buku yang terbanyakan. Okey, secara tidak langsung hal ini dapat mewujudkan persaingan yang sehat dalam kalangan pelajar SMK Marbau itu sendirilah. Nah, itu saja. Oh, saya sangat setuju dengan apa yang cikgu katakan tadi. Alright. Soalan seterusnya kepada cikgu Frankie. Iya. Apakah kebaikan membaca dalam kalangan pelajar? Banyak. Betul. Banyak sangat. Okey. Banyak sangat kebaikan membaca dalam kalangan pelajar kami sebagai guru bahasa ya ini boleh ke spill boleh kami sedar pelajar-pelajar uh, di tak kisahlah whatever sekolah pun pelajar-pelajar pada masa ini mereka sangat kurang membaca okey jadi uh, pada hari ini saya akan menerangkan beberapa kepentingan membaca okey antara uh, kepentingan membaca ianya dapat menambah ilmu pengetahuan seterusnya membaca juga dapat meningkatkan uh, kemahiran berbahasa Betul tak cikgu bahasa? Betul, saya sangat tak kisahlah bahasa apa, bahasa Cina, bahasa Melayu, baik bahasa Iban ataupun bahasa Inggeris, um, melalui pembacaan, ianya dapat membantu pelajar tersebut meningkatkan bahasa mereka. Ya. Yeah? Seterusnya, um, membaca juga dapat meningkatkan pemikiran uh, kritis. Betul. Di mana sekarang ini dalam Contohnya subjek sejarah ataupun subjek-subjek lain Di mana mereka ada soalan kebat Ataupun hot question yang memerlukan pemikiran kritis Pada masa yang sama uh, Saya juga berpendapat bahawa uh, Antara kepentingan membaca Ianya dapat uh, meningkatkan tumpuan dan daya ingatan pelajar tersebut okay? Di mana kami guru Kami sedar ataupun kami boleh nampak Uh, di dalam kelas pelajar tersebut mereka sukar untuk menumpukan perhatian ataupun mereka sukar untuk stay focus uh, dalam kelas untuk tempoh yang agak lama sebab mereka susah untuk relatekan atau mengaitkan diri mereka dengan topik yang mereka sedang a uh, pelajari pada hari tersebut okey antara salah satu sebabnya kurangnya pembacaan ataupun mereka tidak dapat Mengaitkan diri mereka Dengan topik yang uh, Yang mereka belajar pada hari tersebut Betul, saya Tidak? sangat setuju mm -hmm. Dan akhir sekali Kita kena bersetuju bahawa Membaca juga ianya dapat meningkatkan Prestasi akademik pelajar hmm. right? Alright So Thank you Cikgu Frankie yeah. okay, Kita kepada soalan seterusnya Iaitu Kenapa manusia perlu menguasai kemahiran membaca, Cikgu Aisyah? Oh, jawapan saya hampir sama dengan Cikgu Frankie. Saya sangat sokong 100% jawapan Cikgu Frankie tadi. Okey, jadi uh, budaya membaca ni sebenarnya merupakan asas untuk kita mendapatkan ilmu pengetahuan dan daripada ilmu pengetahuan itu kita dapat meningkatkan ataupun memajukan diri kita lah. Hmm. Tapi saya mau tambah iaitu apabila kita ini uh, mengamalkan budaya membaca kan kita akan menjadi seorang yang berkeyakinan tinggi yakin untuk bercakap dengan orang di sekeliling yakin untuk bercakap di hadapan kelas dan sebagainya jadi uh, dalam kehidupan seharian uh, pada pendapat saya budaya membaca itu sangat penting untuk uh, memudahkan kita berkomunikasi dengan semua orang dalam semua situasi betul betul saya setuju Saya setuju juga sebab di SMK Mabau ni, kita kebanyakan menggunakan bahasa BM untuk berkomunikasi. Betul. Okey. Cikgu Frankie, saya ada soalan yang menarik untuk cikgu. Hmm. <laughs> Okey, cikgu. Apakah buku yang terakhir dibaca cikgu pada hari ini dan kongsikan secara ringkas? Okey, buku terakhir. E-book pun kira buku, betul? Yes. Okey. E-book. Terakhir yang saya baca adalah Wherever you go, there you are uh, Ditulis oleh, kalau tak silap saya John Kabat Zina Okey um, Sinopsis buku itu uh, Saya baru habis baca ya Buku itu mengajar kita, hmm. mengajar saya lah Mengajar saya bagaimana untuk Berdamai dengan takdir, uh, takdir. Okey, berdamai dengan takdir Sebab sebelum ini agak susah ya saya berdamai dengan takdir sendiri tapi melalui pembacaan okey melalui um, buku tersebut okey banyak ilmu yang saya dapat dan um, dan dapat saya terapkan dalam diri saya lah hmm. hmm. itu kepentingan membaca yes. ada lagi oh, tak ada lagi okey thank you cikgu alright soalan untuk cikgu Aisyah pula Kenapa pelajar masa kini tidak berminat untuk membaca buku dan mereka lebih berminat kepada hidup hiburan? Okey. Um, pada pendapat saya uh, semua ni bermula dari rumah. Ya yeah, betul. Budaya membaca tu dari rumah, pembentukan sikap itu dari rumah. Okey. Jadi kenapa murid ataupun pelajar pada masa kini dia lebih gemar dengan hiburan berbanding dengan membaca? apa yang saya nampak dalam keluarga saya sendirilah apa yang saya nampak ialah ibu bapa sekarang um, mereka terlalu bergantung dengan teknologi contohnya telefon pintar untuk menggantikan perhatian mereka kepada anak mereka boleh fahamkah macam um, sepatutnya ibu bapa kalau ada masa dia layan anak dia bawa anak dia bermain ya, tapi apa yang saya nampak realiti dalam keluarga saya sendiri ialah ah, Kita atau ibu bapa menggunakan Telefon pintar itu sebagai peneman anak untuk membuatkan anak itu kononnya bersikap baik Supaya dia tidak mengacau Supaya dia duduk diam kita beri telefon hmm. Supaya dia tidak mengganggu orang lain kita beri telefon Jadi uh, Sepanjang hari bermain telefon, telefon, telefon Telefon, telefon sepanjang masa jadi uh, Sejak kecil budak, kanak-kanak ah, ini Mereka telah terdedah dengan um, hiburan itu Jadi apabila mereka besar Mereka Mereka pun akan bergantung dengan ya, teknologi Ya, mereka itu akan itu. bergantung dengan teknologi hmm. Dan mereka akan lebih memilih hiburan lah daripada membaca itu Sebab hmm. waktu kecil tidak didedahkan dengan uh, tabiat membaca Tapi didedahkan dengan gadget Yeah. Okay. Selain itu saya rasa hmm, pe Kemajuan teknologi Apabila meningkat dewasa Kanak-kanak ini Daripada dia tonton video kartun Main Permainan video yang biasa-biasa Apabila dia meningkat dewasa Dia akan beralih kepada uh, Media sosial yeah. Dan juga Permainan video Yeah. Okey, yang lebih ekstrim dan mereka mendapat keseronokan yang bertambah-tambah dan bertambah. Jadi daripada situ mereka mendapat uh, satu kepuasan. Jadi apabila sudah dapat keseronokan dengan uh, membaca yang dianggap sebagai membosankan, semua orang akan pilih social media. Yes, yeah, semua orang akan pilih games, keseronokan betul -betul. itu. Uh, jadi saya rasa itulah dan yang terakhir saya rasa persepsi kita kita anggap membaca itu membosankan hmm. sebenarnya membaca tidak membosankan selagi kita memilih bahan yang betul yang sesuai dengan minat minat kita kalau kita baca buku yang tebal memanglah kita akan rasa bosan jadi yeah. kita kena mulakan dengan langkah kecil pilih buku yang sesuai dengan minat dan mudah untuk kita fahami itu saja oh betul saya, saya, saya rasa setuju, saya saya. Sama, ha, saya kalau kita membaca benda yang bukan kita minat hmm. Saya tak rasa kita akan habis baca buku itu. Tak, yes, betul. tak, tak. Saya, saya tak akan baca. Saya akan baca betul. satu ayat pertama dan tinggalkan. Faham. Hmm. Sebab saya pun macam tu juga. Kan, yes. kita sama. Okey, thank you Cikgu Aisyah. Memandangkan uh, kita ingin menjimatkan masa dan kita kepada soalan terakhir, okay. iaitu kepada Cikgu Aisyah dan Cikgu Frankie. Ap apakah kesimpulan yang dapat Cikgu kongsikan tentang tajuk Amalan Membaca ini, Cikgu Aisyah? Okey, uh, kesimpulannya um, amalan membaca perlulah diterapkan hmm. sejak usia kecil lagi, Betul. dan semua pihak perlu memainkan peranan mereka untuk menerapkan uh, budaya membaca ini sama ada kepada diri sendiri ataupun kepada orang lain. Hmm. Okey, kalau saya pula um, kita, saya lebih melihat kepada kepentingan membaca. Okey, uh, selain daripada akademik, membaca juga ianya dapat mendidik diri, satu. Kedua, ianya dapat uh, menenangkan diri. Pada masa yang sama, ianya dapat mengelakkan pelajar-pelajar uh, ataupun remaja pada masa ini untuk tidak melakukan perkara yang tidak berfaedah. Betul. Saya sangat setuju. Setuju? Ya. Okey. Terima kasih, Cikgu Aisyah dan Cikgu Finky kerana telah sama meluangkan sama masa sama untuk sama. Podcast Merbau. Alright. Itu sahaja daripada kami, Podcast Merbau. Fight to be the best! Yes.